pantun untuk buaya supaya lagi insaf. Buaya. Kajang Pak Malau, kajang berlipat. Kanjang amba ajukan. Okey bang, tu bang. Tak habis bang. Pantun sikit aja. Adalah beberapa situasi tertentu untuk saya gunakan this kind of setup. Alo bang. Ha, contohlah kalau you guys nak buat dengan pen macam ni pun boleh juga, tak ada masalah. Jimat bajet. Tapi saya nak buat dengan benda lain lah. So saya nak cuba dengan ni lah, salah satu produk daripada Small Rig. Dia digunakan untuk pegang mic Rode Wireless Go ataupun Rode Wireless Go tu pun boleh letak kat sini, ataupun ada beberapa mic lagi yang compatible juga. Cuma saya kena modify sikit. Yo, panggil apa lah? Dia panggil foam eh. Ha, macam span macam tu. So saya gunting apa semua. Sorry lah, memang tak perfect lah. Masih lagi dalam fasa percubaan. Kalau ikut bentuk asal dia ni lah, biasa digunakan bersama dengan shotgun mic ataupun mini shotgun mic. So saya potong. Terbentuk lah macam ni. Tak perfect lagi tapi tak apa lah. Aku suka eksperimen. Aku suka explore. So kita buat lah. And then mic ni saya just letak dekat sini je lah. Saya klik je dekat situ. So saya boleh gunakan macam ni. Adalah beberapa situasi tertentu untuk saya gunakan this kind of setup. Kalau Scorpion, dia colour apa bang? Scorpion colour hitam bang. Confirm? Saya tukar bang. Warna hitam metallic bang. Contoh dia nanti saya akan share dalam next video. So kalau you guys ada lagi idea-idea lain yang lebih kurang sama untuk buat function ataupun cara yang macam ni, you guys boleh share. Dan juga buat video ke, bolehlah tag saya. Saya pun tengah belajar. Kita sama-sama semua tengah belajar.